Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga terima kasih sekali lagi diucapkan untuk rakan-rakan pendengar kita yang terus bersama kami di Ruang Udara Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia. Pagi ini kita kembali meneruskan pertemuan kita melalui Taman Ilmu kita hari ini ya, dalam rancangan ilustratif bersama dengan tetamu kita yang berbahagia Ustazah Nur Hafizah Musa, pensyarah UTM dan juga pencerama bebas yang terkenal di negara kita. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat Hari ini ustazah ya alhamdulillah mhm dan seperti biasalah setiap minggu Ustazah nampak sentiasa berseri cantik bertenaga dan juga bermotivasi Ustazah ya baik untuk hari ini kita kembali sama-sama uh, meneruskan uh, perbincangan kita perkongsian ilmu kita melalui uh, taman ilmu Ustrati pada hari ini insya-Allah dengan tajuk perbincangan kita berkat memikat untuk siri yang kedua Ustazah jadi sebagai mukadimahnya silakan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله الامين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحللى الاقدم من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر يا كريم Tuan-tuan dan puan-puan, seluruh pendengar yang dirahmati Allah, sebagai permulaan mari kita melihat surah Al-A'raf ayat 144. Apa agaknya yang Allah sampaikan kepada kita? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fakhudh ma ataituka wa kum minasyakirin. Sebab itu, maka berpegang teguhlah kepada apa yang aku yang ani Allah berikan kepada kamu dan hendaklah kamu termasuk orang-orang yang bersyukur. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kehidupan kita akan menjadi lebih lapang, lebih indah, lebih ni'mat apabila kita benar-benar berpegang teguh dengan segala apa yang diturunkan oleh Allah SWT secara sangat sempurna. Ya maka jadilah kita sebahagian daripada orang-orang yang bersyukur dengan nikmat yang sangat besar yang Allah telah turunkan kepada kita nikmat Al-Quran ya nikmat uh, bimbingan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sekalian nikmat lain yang kita bergelumang dengan nikmat tersebut ya mudah-mudahan menjadi orang yang bersyukur menjadi penawar ya kepada hati-hati yang yang sakit dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita menyambung kembali perbicaraan berkat dan memikat. Ya, seingat ustazah telah tiga perkara ustazah sebut dalam perbincangan yang lepas. Ya, yang pertama sekali, keupayaan dalam rumah tangga untuk saling kita bantu-membantu -bantu memperkenalkan diri masing-masing dengan dirinya sendiri. Ya, cuba yang kedua kita fahami ataupun kita study tentang setiap orang dalam rumah tangga kita ya seorang suami dia fahami dia study ya apa yang menjadi kesukaan isterinya apa yang isterinya tak suka macam mana karakter isterinya sekarang setelah 15 tahun perkahwinan contohnya ya dengan nama Allah kita memahami ah uh, saud apa ni isteri suami dan anak-anak dalam rumah tangga insya-Allah akan mengundang keberkatan dan semuanya akan jadi lebih memikat yang ketiga, pastikan kita memberikan ya satu kedudukan yang istimewa kepada anak, kepada suami, kepada isteri. Kedudukan yang ustazah maksudkan kedudukan tempat di hati, ya. Uh, tempat di hati dalam keluarga tersebut. Hmm. Nah, maknanya anak tu tahu dia memang mendapat tempat di hati ibunya. Seorang isteri tahu dia terasa bahawa dia mendapat tempat di hati suaminya. Yang keempat, kemampuan dan keupayaan kita menghubungkan seluruh ahli keluarga dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan insya-Allah kita akan sambung kelima, keenam, ketujuh dan kelapan pada hari ini. Hmm. pada hari ini ni ya. Yang kelima InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan sekalian cuba kita berusaha untuk menjadikan diri kita, pasangan kita dan anak-anak kita sebagai ejen kebaikan. Hmm. Ya dan ejen kebaikan tu harus bermula dari dalam rumah. Hmm. Ya ejen kebaikan tu mesti ada kepekaan terhadap masyarakat, terhadap komuniti, terhadap orang-orang lain dalam rumah tersebut. Ya sebagai contohnya ni. Hmm. Sebab benda ni kena ditanam daripada daripada kecil ia ya, tengok eh ya, dalam Islam bagaimana konsep memberi konsep menolong konsep sadaqah sangat dititik beratkan. Ya sebab apa? Sebab nak jadikan kita ini sebagai ejen kebaikan. Subhanallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah suatu pagi seperti mana diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu an. Ya suatu pagi, maknanya di waktu pagi lagi hmm. Nabi sallallahu alaihi wasallam dah tanya kepada sahabat-sahabat baginda. Dengan pertanyaan yang seperti ini, siapa di antara kalian yang berpuasa di pagi ini? Hmm. Lalu sedina Abu Bakar As-Siddiq menjawab, saya ya Rasulullah maka Nabi meneruskan pertanyaan siapa pula di antara kalian yang sudah menjenguk orang sakit pagi ini hmm. sekali lagi Abu Bakar As-Siddiq menjawab saya wahai Rasulullah hmm. Baginda bertanya lagi siapa di antara kalian yang telah menghadiri jenazah di pagi ini Abu Bakar menjawab saya wahai Rasulullah Nabi bertanya lagi, siapa di antara kalian yang telah memberi makan orang miskin di pagi ini? Maka Abu Bakar menjawab lagi sekali, saya wahai Rasulullah. Hmm. Nabi SAW bersabda, tidaklah semua ini berkumpul dalam diri seseorang kecuali pasti dijamin dia masuk syurga. Subhanallah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini bukan tanya waktu malam. Yeah. Ya? Ini tanya waktu pagi, maknanya seawal pagi. Sedina Abu Bakar As-Siddiq telah menjadikan dirinya ejen kepada kebaikan. Ya, ya beliau telah mencari-cari mana orang sakit untuk dia ziarahi. Beliau telah mencari mana orang susah untuk ditolong. Beliau telah bertanya-tanya mencari mana dia orang meninggal dunia untuk diuruskan jenazahnya. Dan benda itu selesai seawal pagi. Ya sebab apa pada pandangan ustazah ya orang yang seseorang yang boleh begini sikapnya di waktu pagi lagi telah menjadi ejen kebaikan pastilah masya-Allah dia tidur dalam keadaan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ia ya, pasti malam tadi dah merancang-rancang dah kebaikan apa yang boleh aku buat esok pagi. Tapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekarang kita bukan nak bercakap tentang teori semata-mata, hmm. tapi bagaimana kita nak menjadikan diri kita, pasangan dan anak-anak kita setiap rumah tangga berusaha untuk menjadikan diri mereka ejen hmm. kepada kebaikan. Ya benda tu harus dirancang dengan rapi. Ya sebab tu selalu ustazah katakan banyak benda nak fikir dalam dunia ni. Mm. Ya kita semua adalah orang sibuk. Akal kita sibuk, ya, fizikal kita sibuk sebab apa? Sebab tanggungjawab yang sangat besar yang kita galas di bahu kita. Mm. Ustazah ambil contoh yang seingat ustazah pernah juga ustazah sebut sebelum ini ya pada tahun lepas. Mm. iaitu tentang mendidik anak-anak untuk menjadi seorang hamba Allah yang prihatin dengan orang lain. Sebab tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Allah sangat mencintai orang yang prihatin dengan orang lain. Allah sangat menyayangi orang yang sentiasa membantu orang lain. Ya yes, sehingga ada hadis yang menyebut Sesiapa yang menolong Melepaskan hajat seseorang hamba hmm. Maka Allah lah yang akan menyempurnakan Hajatnya. Hmm. Begitu Allah Menghubungkan pertolongan Allah Dengan sikap kamu sendiri Biarlah jadi orang yang suka menolong orang lain hmm. Jadi dalam pendidikan anak-anak Khususnya, ya kalau boleh Tuan-tuan dan puan-puan, mungkin sekarang Uzan nak bertanya, apakah hmm. yang pernah kita sebut Tahun 2012 dulu kita dah buat ke Belum? Ya kalau dah buat, pasti Tahun 2013 dah nampak dah sikit sebanyak Hasilnya. Apa dia? Iaitu kita menampilkan dalam jiwa anak-anak untuk menabung tetapi bukan tabung untuk simpanan ha, bila dia masuk universiti bukan tabung untuk simpanan bila dia nak belajar nanti tetapi lebih baik lagi tabung ini adalah simpanan untuk masa depan yang menentukan nasibnya di akhirat kelak sebab itu seorang ibu ayah buat dua tabung dalam rumah <coughs> Ya buat dua tabung dalam rumah satu tabung simpanan anak-anak yang boleh pakai semasa dia hidup satu lagi adalah tabung simpanan anak-anak yang boleh membantu dia ketika dia mati malah ketika dia hidup juga ya kita namakan sebagai tulis besar-besar tabung sedekah ya. ataupun tabung nafkah insya-Allah akan melahirkan anak-anak yang prihatin ya, dia dah akan bertanya kenapa mesti tabung sadaqah umi mama ya kita kata ini ya pulangan dia untuk masa depan dia ya untuk dia bagi kepada orang-orang yang susah Dengan sendirinya subhanallah anak-anak itu akan peka kepada orang susah sebab dia kena berfikir kepada siapa dia nak salurkan duit yang dia dah simpan Ya, kadang-kadang ya, dia akan bertanya balik nak bagi kat siapa ni dah banyak dah dalam tabung. Tak hmm. apa nanti adik pergi semayang Jumaat, ambil sikit duit tu masukkan dalam tabung masjid. Kadang-kadang hmm. bawa dia naik kereta, tiba-tiba dia nampak, ah, mama orang tu orang orang, orang apa, orang susah lah hmm. Lupa nak bawa duit. Jadi boleh tak pinjam duit dulu? Hmm. Ha, nak bagi pada orang susah. Subhanallah, keprihatinan tu akan jadi, ya akan timbul insya-Allah berkat didikan daripada ibu dan ayah. Ya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, malah saya baca dalam satu kitab ya satu kitab tentang pendidikan anak-anak ini bagaimana penulis mengesyorkan dan uh, penulis sudah dah buat secara praktikal mm -hmm. dekat dalam rumah mereka buat satu whiteboard kecil ya mm -hmm. letaklah di mana-mana dalam rumah tersebut dan dia bagikan dua kolom satu adalah uh, kebaikan-kebaikan hmm. satu lagi sifat yang tidak baik. Hmm. Setiap hari anak-anak, suami dan isteri akan isi kolom-kolom tersebut dan hmm. tulis nama siapa yang tulis kolom tu. Hmm. Setiap orang kena tulis apa agaknya sifat kebaikan yang dia rasa sangat dominan dalam kehidupan dia pada hari ini. Hmm. Uh, contohnya ya anak ni yang sulung tulis hmm. hari ini dia kata uh, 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 pemurah dikatakan ya yeah? hmm. dan benda tu akan menyebabkan anak kita akan belajar belajar bagaimana hmm. nak bagaimana nak mengenali sifat tersebut kadang-kadang hmm. dia akan tanya ini sifat apa ya kalau tadi adik tolong kawan belanja dia dekat sekolah ini sifat apa dia akan tanya dia akan tanya sebab dia nak tulis maka setiap orang akan tulis secara jujur dan insya-Allah dalam usrah mingguan kita kita boleh ulas daripada apa yang telah ditulis secara jujur. Tetapi perkara ini tuan-tuan dan puan-puan sangat positif, sangat baik sebab dia mewujudkan kesedaran sebuah keluarga mm -hmm. untuk benar-benar uh, mengusahakan sifat-sifat mahmudah dan ada perhatian untuk uh, menyucikan diri daripada sifat-sifat mazmumah. Mm -hmm. Insya-Allah kalau kita buat kita akan tahu result dia. Mm -hmm. Ya itu yang kedua. Yang kelima, mm -hmm. ya ada pun yang keenam, tuan-tuan dan puan-puan sekalian uh, beri peluang kepada semua anggota keluarga untuk uh, ekspres, untuk apa ni untuk meluahkan, menggambarkan perasaan mereka, berkongsi perasaan mereka sama ada kegembiraan maupun duka cita. Yeah. Ya sebab kadang-kadang uh, kita kurang masa, kita kurang perhatian. Uh, ...kita kurang kawalan emosi... Mm -hmm. ...yang tanpa kita sedari ni... ...kita sebenarnya merencatkan... ...anak-anak pasangan mm -hmm. kita... ...daripada... Uh, hasrat untuk meluahkan sesuatu mm -mm. sama ada benda tu bersifat kegembiraan maupun bersifat benda yang menduka mendukacitakan ya yeah. yeah? uh, ustazah wallahu alam ya yeah, kalau tanya kepada ibu-ibu kepada ayah kadang-kadang kita berusaha tak nak mengenali siapa kawan anak-anak kita mm -mm. ataupun kita rasa tak penting mm -mm. ya yeah? sebab bila kita kenal oh yang Sarah tu begini uh, yang Amy nya begini nanti insyaallah sambil-sambil bawa kereta boleh tanya khabar Sarah khabar mm -mm. Amy nanti anak-anak Eh, penting juga eh, Cerita kawan-kawan dia Kak Mama hmm. dia yang sibuk ni Ya, hmm. sebab Sangat pen, uh, besar kesannya Iaitu seorang ibu ayah Yang memberikan ruang ataupun pasangan suami isteri mm. yang bertanya hari ni dia nak cakap apa-apa ah -apa? mm. ha, nampak macam muram ceritalah ceritalah kan mm. ya ah ha, maknanya ni akan menyebabkan ya Allah dia rasa sangat gembira mm. rasa sangat seronok ya berada dalam rumah tangga tersebut tuan-tuan dan puan-puan sekalian ya ustazah pernah membaca satu surat seorang anak Ya, tapi barangkali hmm. nah, ini luahan yang tak dapat dia luahkan kepada ibu ayah hmm. tetapi dia menulis dalam sekeping surat. Hmm. Tajuk suratnya ialah jika suatu hari engkau menjengukku di penjara. Hmm. Ustazah bacakan hmm. insya-Allah. Ayah dan ibuku yang tersayang, aku senantiasa mendengar orang mengatakan bahawa rumah adalah padang kehangatan dan syurga kedamaian yang dinaungi oleh cinta dan kasih sayang akan tetapi mengapa wahai ayah dan ibu rumah kita berbeza dari apa yang aku dengar dan aku lihat kenapa rumah kita justru menjadi medan pertempuran yang berlangsung di antara kamu dengan ibu hingga akhirnya melumat kebahagiaan keriangan dan kegembiraan kita wahai ayah dan ibu mengapa kalian berdua tidak berhenti dari berselisih faham yang membakar saraf kita dan merobek-robek kebahagiaan kita Rumah kita telah menjadi tempat yang tak tertahankan oleh kerana itu, aku sangat berkeinginan untuk tidak masuk. Bahkan aku sering berangan-angan bila aku boleh keluar dari rumah ini, seperti seorang tawanan yang terikat tali dan terbelit rantai menunggu saat ikatannya itu terbuka agar dia dapat melangkah kedua kakinya dengan bebas. Ibu dan ayah. Apabila aku telah keluar dari rumah, aku diombang-ambingkan pula oleh dunia dengan nafsunya, syaitan-syaitan dan dosanya. Lalu aku merasa tertekan oleh diriku sendiri. Kakiku merasa letih kerana berjalan dan jiwaku merasa lelah kerana kesedihan. Sampai di sini aku terpaksa kembali semula ke rumah yang menyeksakan dalam keadaan kalah lagi telantar, laksana seorang hamba yang lari lalu dikembalikan kepada tuannya padahal sepanjang masa ia telah berbuat salah Aku akan kembali ke rumah itu untuk duduk di satu sudut, ke salah satu tiangnya, sambil menggigit jari-jari penyesalan, merawat lukaku sendiri kerana sakitnya penderitaan, menyatukan kembali saraf-sarafku yang masih tersisa, membakar semangat yang masih ada dalam raga, mencabut rasa pedih yang masih ada dalam jiwa. Bila lagi, wahai ibu dan ayah, aku dapat merasakan dalamnya ketenteraman yang aku dambakan dalam rumah ini. Ibu dan ayahku yang tersayang jika pada suatu hari engkau datang menjemputku di rumah sakit atau mengunjungiku di penjara atau mencariku di lorong-lorong gelap sedang mencucuk diriku sendiri atau mengeluarkanku dari kesulitan yang besar maka janganlah engkau menghinaku arahkanlah penghinaanmu itu kepada dirimu sendiri kerana aku adalah korban perselisihan, korban pertengkaran, korban kejahilan, korban kesibukan yang memenuhi setiap ruang rumah kita siang dan malam. Oleh kerana itu, aku berharap kepadamu, hai ibu dan ayah agar engkau tidak menjadikanku sebagai tawanan perselisihan, taruhan pertikaian tetaplah bersama kebenaran berpegang teguhlah kepadanya dengan kejujuran dan mundurlah kalian daripada kesalahan dan kejahilan perbaikilah keadaan bersama ibu satukanlah pandangan dan tujuanmu kasihanilah orang yang berada di bumi wahai ibu dan ayah pasti engkau akan dikasihi oleh orang yang berada di langit dari anakmu yang kebingungan ya itulah luahan daripada seorang anak yang ditulis dalam satu surat yang tak dapat dia nak cerita pada mak ayah tapi dia cerita di atas kertas. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sangat penting kita memberikan pasangan kita, anak-anak kita ruang dan peluang untuk mereka meluahkan perasaan mereka. Jadi ustazah rasa tuan-tuan dan puan-puan kita boleh bagi uh, peluang kepada saudara saudara di luar sana untuk berkongsi pandangan, silakan. Saya dan sekali lagi kita wawarkan kepada anda boleh menghubungi kami di talian 0362051500 untuk kita berinteraksi di konti ketika ini kita bersama dengan pemanggil pertama kita Assalamualaikum Assalamualaikum, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi siapa di sana uh, Ustazah boleh saya ketika dengan Ustazah Juliana saya Ya, Lina, teruskan. siapa di sana? Okey, Lina dari Pusat Jaya silakan. Ya, Ustazah saya telah meng... ...apa tu saya telah mengikuti kuliah Ustazah selama berapa lama? Dan saya telah ter orang kata ...telah memberi kesedaran dan saya memang ingin menjadi sedar. Masalahnya sekarang bila saya um yes, bila saya okay. ingin, ya silakan. Ya biasa saya ingin menyedarkan suami saya tentang keadaan kami, hidup kami untuk penyatuan hati kami ke arah ke Allah. Uh -huh. Saya tidak mendapat kerjasama darinya. Ya yes, saya, okey. Baik. Insya InsyaAllah nanti saya akan bagi pandangan ya. Baik, Assalamualaikum. Kita teruskan dengan pemanggil kita berikutnya. Assalamualaikum. Siapa di sana? Assalamualaikum. Tutup radio seketika. Baik, saya teruskan. Assalamualaikum. Siapa di sana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi Siapa di sana? Uh, saya. Ya, Cik saya. Azman. Ya, silakan. Uh, saya Azman. Nak tanya sikit. Ya, silakan Encik Azman. Ya, saya ke, apa ni, macam macam kita macam buat apa dah apa yang perkahwinan kita perlu tak kita boleh tahu jika ada agak istri kita semua kan. apa yang kita dah bagi pengada dia tu dah cukuplah kan untuk akan apa semua bakal yang sudah cukup dah cuma kita nak bagi lebih macam kita nak bagi lebih kat mak kita ke kat mak saudara kita kita perlu bagi tahu tak tengah apa ni Yes saya baik insya-Allah saya akan cuba jasa satu lagi pemanggil Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad uh -huh. uh, Ustazah, uh, saya Zaini Rizki Ya saya uh, sila Cik Zaini bertanya, mm -hmm. ya, uh, Saya ingin bertanya begini ya mm -hmm. uh, Saya sebagai seorang suami uh, Saya merasa bahawa uh, saya ni seorang yang tidak uh, berapa orang kata uh, sempurna sebagai Baik. seorang suami Berpikir mm dengan -hmm. so, isteri saya jadi adakah ini satu alasan... Uh, ...yang kukuh untuk saya... ...berdiri uh, keluar daripada perkahwinan? Itu pertanyaan saya. Terima baik, baik, terima kasih. Assalamualaikum. Kita uh, jawab dulu nampaknya tiga soalan. Ustazah? Baik, uh, kepada Puan Lina... Eh, ...soal masalah uh, kerjasama daripada suami... ...dalam perubahan yang kita telah buat. Uh, begini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Nak mengubah orang... Uh, ...adalah lebih payah daripada mengubah diri sendiri. Sebab itu... Uh, kemampuan kita untuk memberikan perhatian ataupun fokus kepada diri kita sendiri ini satu uh, satu perkara yang sangat membantu untuk kita menguruskan keadaan tersebut dengan lebih baik. Dia ya, masuk ustazah begini. Kadang-kadang kita kata kita nak berhijrah, ya kita kata kita nak berubah. Tetapi uh, perhatian kita kepada orang di keliling tu lebih lebih besar daripada perhatian kita terhadap diri kita sendiri. Hmm. Menjadikan kita akan rungsing, kita akan berkeluh kesah dan sebagainya. Jadi, Ustazah rasa keutamaan itu harus di diatur, iaitu yang pertama sekali, kita dulu yang belajar. Kita dulu yang membasmi kejahilan dalam diri kita. Membasmi sifat-sifat uh, mazmumah dalam diri kita dengan kita usahakan untuk istiqamah. Ya, ada pun dalam masa yang sama, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, khususnya kepada saudari Lina. Kadang-kadang kalau kita tanya, berapa lama dah kita berusaha untuk memahamkan suami terhadap ataupun untuk memberi kesedaran kepada suami ya terhadap matlamat hidup dan sebagainya mungkin jawapan kita sekitar 6 bulan, setahun, 2 tahun, 3 tahun. Ya pada pandangan ustazah ruang untuk sabar masih sangat luas. Ya ruang untuk sabar masih sangat luas dan kita kena ingat saudara-saudari sekalian, apa pun bentuk rintangan yang kita hadapi dalam perubahan tersebut, mm -hmm. ya sama ada suami tak kerjasama, anak tak suka, jiran tetangga mengata dan sebagainya. Kita kena ingat bila mana kita berubah Salah satu perubahan yang paling penting dalam hidup ini ialah untuk meluruskan jiwa tauhid. Hmm. Ya, untuk mengekalkan jiwa tauhid. Untuk menanam jiwa tauhid itu yang paling besar sekali sebab kalau jiwa tauhidnya uh, jiwa tauhidnya tidak jelas, ya jiwa tauhidnya merosot dan sebagainya, maka it, uh, boleh jadi amalan-amalan kita pun ya kadang-kadang berpenyakit, rosak dan sebagainya. Ustazah merujuk kepada satu kitab yang ditulis oleh Dr. Ain Al-Qarni. Ya, dia kata di antara tanda-tanda ketauhid teladan. nak melihat dalam hijrah kita, dalam masa yang sama kita sedang dilatih oleh Allah untuk menanamkan jiwa tauhid. Nak tengok berjaya tak kita dalam menanam jiwa tauhid dengan segala permasalahan dalam lingkungan kita. Yang pertama dia kata, lihat apakah kita mudah memaafkan orang yang buat silap dengan kita. Ya memang suami tak faham memang menyakitkan hati tapi maafkan saja dia. Insya-Allah berkat kesabaran kita, sifat kita yang baik ni, pandailah Allah nak bagi hidayah kepada suami. Hmm. Kita dulu pun mungkin lebih teruk daripada suami. Yeah. Ya, maka yang pertama sekali dia kata memaafkan. Sebab secara jelas Allah telah menyebut sifat memaafkan ini, sifat membalas dengan ihsan ini. Ya dalam surah Ali Imran ayat 134. Wal afina anin nas iaitu orang-orang yang memaafkan kesalahan orang lain. Yang yang kedua yang kita nak tengok dalam dalam perjalanan hidup ini dalam hijrah kita ini ada tak tanda yang kedua apa dia bertambah keyakinan kita terhadap qada dan qadar Allah Subhanahu Wa Taala ya kita bertambah yakin kita kena hadapi benda ini ini sesuatu yang tertulis Allah bersama-sama dengan kita dan sebagainya yang ketiga keyakinan kita terhadap segala apa yang berlaku yang menyakitkan yang menjengkelkan ini adalah sebagai satu bentuk Uh, penghapusan dosa Allah. Ya, uh, penghapusan dosa Uh, yang kita pernah lakukan. Mm. Yang ini penghapusan dosa yang pernah kita lakukan. Jadi hati kita tu akan lebih tenteram, dia ya, akan lebih senang, uh, boleh menerima keadaan itu dengan baik, boleh rasional bila, bila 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 mana kita menyandarkan di sakitnya hati tapi tak apa ini kafarah dosaku. Yeah. I geramnya dengan suami tapi tak apa ini kafarah dosa-dosa aku yang lepas. Mm. Hati tu dapat diubat dengan baik bila mana kita yakin ini sebahagian daripada kafarah dosa-dosa kita. Okay. Yang keempat menurut Dr. Ain Al-Qarni Munculkan kesedaran terhadap kekurangan diri ya kita tengok ya Allah suami kita begini-begini anak-anak begini cuba kaitkan barangkali sebab mereka jadi begini kerana kita juga dulu mm. ya yang dalam rumah tangganya kita uh, tak tunjukkan sifat yang baik ya kita juga dulu yang selalu minta itu ini dengan suami sehingga suami kita menjadi sangat keduniaan sebab apa nak memenuhi permintaan isteri mm. kan ya jadi maknanya akhirnya ada ruang untuk yeah. kita melihat uh, suami aku jadi macam ni sebab aku kot mm. ya anak-anak jadi macam ni pun ada juga sah ...paham kita dekat situ. Dan benda ini insya Allah ...memberi uh, panduan untuk kita lebih... ...memberi masa, memberi ruang... ...perubahan itu akan berlaku. Baik pada anak-anak maupun pada suami. Yang kelima... ...harus sentiasa memuji Allah... ...dan bersyukur kepadanya... ...ya kerana kita telah diciptakan... ...sebagai orang yang... ...orang yang... ...dizalimi. Orang lain yang buat tak baik pada kita. Bukan kita diciptakan menjadi orang yang zalim. Ya syukur juga. Maknanya... Hmm. ...alhamdulillah kita yang disakitkan hati oleh orang lain sebab lebih buruk dan lebih malang kalau kita yang menyakitkan hati orang lain. Masya-Allah ruang untuk bersyukur sentiasa ada. Ruang untuk bersabar sentiasa ada sebab pada pandangan ustazah dalam kita mengharapkan kerjasama suami, perubahan suami, ya masa sangat perlu. Ya, ruang sangat perlu. Jadi kita sabarlah dengan skill yang baik, dengan bijaksana, aura pendakwah tu kena ada pada seorang isteri, insya-Allah kita akan temui suami yang akan berubah insya-Allah. Ia kepada Encik azman. Ya, bersedekah perlu tak sebut dengan isteri, ya. Uh, sebenarnya kalau seorang suami nak gunakan duit dia untuk apa sajalah eh, yang tidak menyalahi syaraklah sepatutnya. Dia eh, tidak ada satu desakan ataupun keperluan untuk dia memberitahu kepada isteri. Ya, maknanya apa tang lagi kau nak bagi duit pada mak ya. Itu memang telah menjadi tanggungjawab menafkah seorang anak kepada ibu dan ayah. Tetapi oleh kerana memahami perkahwinan sebagai satu perkongsian, hmm. bila kita kongsikan, ceritakan, maklumkan kepada pasangan hmm. ke mana pergi duit kita, bagaimana kita belanjakan, ini adalah satu penghormatan dan penghargaan kepada kedudukan seorang isteri. Hmm. Maknanya isteri akan tahu dia ini adalah satu perkongsian dengan suami yang suami secara telus Ya, beritahu, walaupun uh, tak ada keperluan pun untuk dia uh -huh. tahu ya uh -huh. tetapi bila suami bagi tahu kita dapat bonus lah isteri akan lebih menghargai uh -huh. lebih sayang dan lebih macam-macam sebab kita kena ingat kebaikan yang kita buat sekecil mana pun Allah akan ganjari balasannya dunia dan akhirat uh -huh. ya kepada Encik Zaini Apakah seorang suami boleh menarik diri daripada perkahwinan kerana kekurangan ya pada dirinya? Ustazat, wallahu alam tak pasti sangat kekurangan dalam bentuk yang bagaimana. Dari segi fik memang ada yang dibolehkan sekiranya kekurangan itu adalah dalam uh, perkara yang melibatkan nafkah zahir ataupun batin. Mm -hmm. Ya terutamanya nafkah batin ataupun sebarang penyakit-penyakit mm -hmm. yang boleh menyebabkan kemudaratan kepada isteri yang di sana ada keharusan dan ada yang dibolehkan. Mm -hmm. Ya. Tetapi kalau sekiranya ini hanya pada faktor sifat ya ataupun faktor sikap. Ah ha, isteri selalu membebel, marah kononnya mm -hmm. uh, suami tu, tu begini apa? Suami tu ah uh, adalah sikap-sikap yang tak berkenan ya pemarah dan sebagainya ini bukan satu ruang yang satu ruang yang dibuka seluah-luahnya oleh Islam dengan mudah-mudah kita boleh uh, berfikir untuk bercerai ya dalam perkara tersebut sebab yang dibolehkan itu sangat jelas ya boleh tengoklah rujuklah kita fikah ya dalam keadaan penyakit dan sebagainya tapi kalau semata-mata kita tak tahan dengan bebelan isteri jadi ya, isteri ni kadang-kadang ah, marah suami itulah suami inilah ya yang itu pada pandangan ustazah ya Cik Zainni ataupun sesiapa lah yang yang berkaitan dengan soalan ini ya sebenarnya ini satu signal kepada seorang suami ya untuk cuba memperbaiki diri dari semua sudut ya dan kepada isteri pun kita kena ingatkan juga kalau kita nak berkahwin dengan seorang laki-laki yang sempurna, kita akan tua mati dulu, ya, mm. kita tak akan jumpalah laki-laki yang sempurna itu mm. sebab itu, bila kita melihat kekurangan pada suami kita tahu, ya Allah, ini kekurangan suamiku, seolah-olahnya satu gambaran, akulah yang kena menyempurnakan kekurangan tersebut, mm -mm. ya suami kita garang, betul, kitalah yang kena jadi lemah lembut, mm -mm. ya suami kita pemalas, betul, dalam masa yang sama kitalah yang kena menjadi rajin, dan insyaAllah mudah-mudahan suami pun akan turut jadi dia genum melihat isteri yang rajin tadi. Mm -hmm. Ya maknanya seorang isteri pun kena kena berhati-hati juga jangan jadi orang yang minta cerai ya kerana sedikit sebanyak kekurangan suami dan sebenarnya kepada suami dia ya, tolonglah pegang elok-elok perkataan uh, perkataan walaupun kita tak kata sebut talak eh mm -hmm. tapi kalau kita memberi ruang kepada isteri dengan kata-kata seperti ini uh, tak apalah kalau awak tak puas hati dengan saya kita boleh berpisahlah Ya kalau awak tak puas hati dengan saya... Tak apa saya boleh lepaskan awak... Sebenarnya kata-kata tu... Kepada para suami seorang isteri tak nak dengar eh kata-kata yang seperti itulah secara mm. jujurnya mm. kecualilah isteri tu memang dah teruk penyakit hati dia. Jadi mm. ya, kalau biasa-biasa ni memang tak nak dengar sebab seboleh-bolehnya seorang isteri akan rasa seronok sangat kalau suami tu pegang sekukuh-kukuhnya perkahwinan tersebut. Jadi mm. ya, kadang-kadang isteri ni pun nak menguji sayang mm. ke tak sayang suami ni dengan dia. Mm. Tapi kalau dah boleh diikat dengan kata-kata, kalau awak tak suka tak apa saya boleh lepaskan rasa mm. macam longgar sangat ikatan tu. Dia ya, rasa macam ikatan tu tak sampai berat akar umbi dengan mudah boleh dilepaskan kerana sikit kelemahan, sikit kesalahan dan sebagainya. Jadi Cik Zaini, pada pandangan ustazah benda ni selama mana dia boleh diuruskan, boleh diperbaiki, maka Islam menggalakkan perbaiki terlebih dahulu ya dan adalah perceraian itu rasanya sebagai satu solusi yang yang setelah kita tak jumpa solusi yang lain. Wallahu alam. Saya dan Soalan daripada Ustazah itu juga saya kira uh, menjawab persoalan daripada rakan Facebook kita Azni Zaharah dan mungkin sebelum kita bersama dengan rakan-rakan pemanggil kita yang lain di talian yang bertali arus ketika ini Ustazah, Ustazah dapat uh, memberi sedikit inspirasi, motivasi kepada soalan daripada Jasminean katanya, apakah kelebihan isteri yang sentiasa beralah setia? Uh, setiap kali berlaku salah faham Walaupun uh, dah berbelas tahun Dah berkahwin ada salah faham dengan Suami tapi selalu beralah Baik uh, Soalannya apakah kelebihan mm -mm. Baik Uh, kelebihan itu sendiri uh, beralah itu sendiri merupakan satu kelebihan mm -hmm. ya pada diri puan yang beralah tadi mm -hmm. sebab bukan mudah seorang isteri nak kekal beralah bertahun-tahun ya apatah lagi berbelas-belas tahun ia suatu sifat mahmudah ia satu kelebihan yang Allah telah berikan kepada diri puan gabungan sifat tawadhu ya merendah diri dan sebagainya walau bagaimanapun tuan-tuan dan puan-puan sekalian ustazah pun tak ingin seorang isteri itu beralah saja berbelah-belah tahun berpuluh tahun Hmm. kemudian beralah tu jadi makan hati ya beralah tu jadi penyakit beralah tu sebab dalam Islam kalau memang ada masalah masalah tu harus diselesaikan ya sama ada kedua-duanya perlu perbaiki diri salah seorang atau sebagainya ya sebab itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian ilmu rumah tangga ilmu komunikasi dalam rumah tangga ilmu membimbing mendidik dalam rumah tangga sangat penting. Ya jangan ertinya katanya ah, beralah sajalah tapi suami tak pernah di, dinasihatkan, ditegur, ya dibawa, diberi kesedaran, dibawa kepada majlis yang lebih baik. Jadi pandangan ustazah begini yang beralah tu beralah mm -mm. tapi dalam masa yang sama kena take action juga, mm -mm. kena ada tindakan daripada kita yang proaktif. Mm -mm. Ya antara lain ya ustazah mencadangkan terutama pada rumah tangga yang baru dibina sangat bagus sebab itu baru peringkat permulaan untuk kita kadang-kadang kita dalam rumah tangga kita hanya berfikir tentang apa kat mana rumah kita nak duduk rumah macam mana kereta apa nak beli anak berapa orang ada keperluan tuan-tuan untuk kita fikir rumah tangga kita ni nak berkawan dengan siapa. Hmm. Rumah tangga kita ni nak bersahabat dengan rumah tangga yang mana. Hmm. Menentukan sahabat-sahabat lingkungan rumah tangga kita tu sangat penting. Ya ini akan membentuk akan insya-Allah mempengaruhi satu perubahan yang lebih pantas, lebih positif hmm. ya. Uh, itu pandangan saya Salah pada puan tadi. Saya baik kita bersama dengan pemanggil kita <coughs> yang berikutnya. Assalamualaikum. <coughs> Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa Aa, di sana? Saya Farida uh, dari Singapura. Uh, Puan Faridah, minta tutup radio sebentar Puan Faridah. Eh, saya sudah. Ya, teruskan. Uh, Assalamualaikum, Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi Silakan Puan Faridah. Saya, saya ingin bertanya dan ingin meminta uh, sedikit pendapat. Ya, sayang. Uh, ini tentang mertua saya. Nak mertua saya sekarang dah 86 hampir 80 lebih lah. Baik. Dia ada mempunyai satu anak dan lelaki di mana dah masuk uh, di dalam penjara. Uh -huh. Tapi kita dah berbincang dengan su uh, suami supaya cari dia tengok jenguk lah uh, anak ni. Dia anaknya ni sudah pun mempunyai anak dan isteri. Baik. Tapi setiap kali kalau anak uh, lelaki ni bersuara, dia tak akan, dia tak, dia tak akan. Dia tak, dia tak mau dia tak nak. Menjengat anak lelaki-lelaki ni. ni maknanya anak suami anak suami laki. puan eh? Uh, suami saya yes, uh, say. uh, kira ipar saya lah. Ya saya baik. Yang hmm. yang yang sulung eh abang pada abang saya. Jadi setiap kali kita berbincang macam mana cara untuk memujuk mak supaya sedikit beri kelonggaran walaupun dia dah berkali buat kesilapan, tapi kadang-kadang dengan kedatangan ibu bapa kita, uh, saya dah tak ada bapa mentua. Yes, kedatangan ibu ni boleh menunjukkan perasaan dengan izin Allah. Mungkin sedikit ada kelonggaran yang dah ditulis di saya. Tapi sedikit pun, tidak ada kata-kata dia nak uh, lebaran ke waktu bila bulan puasa. kalau Dia tak nak ustazah. Tak nak jenguk ya, nak kat penjara. Tak ya. mahu hmm. sekali. Memang, pasal kita kuatir. Dia dah ialah maklum mudah huzur Ustazah, kan. Jadi hmm. Jangan sampai dia gelap mata, terkilan. Uh, kan? Kalau kita bawa saja dia ke penjara tanpa kita bagi tahu, adakah ada peluang dia, tak? Dia tahu, Ustazah. Oh, dia, dia tahu, tahu, ya? Dia tahu, Ustazah. Itu sebablah saya kuatir sangat. Kadang, kadang saya bilang dengan suami macam mana cara kita dah puas pujuk, adik-beradik lain pun dah pujuk. Dia dah tetap juga tak mahu. Mm hmm. Mak nah, solat, itu mak itu mentua solat? Mayang, Ustazah. Hmm. Dia tak dia tak tinggal. Mesti lagi berdekatan, Walaupun dia uzur subuh pun dia pergi, setiap saat itu dia pergi. Tapi itulah kelonggaran itu kalau boleh nak macam mana cara. Okey, okey. insyaAllah saya cuba bagi pandangan Puan Faridah. Okay. Ya? Terima kasih. Terima, terima kasih. Waalaikumsalam. Saya ambil satu lagi pemanggil. Assalamualaikum. Ya, nampaknya satu saja lah Ustazah ya. Kita ambil satu lagi. Assalamualaikum. Di ya, kudara kita. Assalamualaikum. Siapa di sana? Waalaikumsalam. Ustazah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi. Ya, sila. Ya, saya Syida daripada Selayang. Baik, baik Puan Syida. Ya, saya nak tanya. Saya bekerja. Uh -huh. Lepas tu, bila macam balik rumah, penat sangat. Ya. Yeah. Lepas tu, asyik nak marah anak-anak. Bekerja yang... sebagai apa Puan Syida? sebagai kerani. Kerani, ya. Uh, bila balik rumah dengan kerja rumah yang banyak tu kadang-kadang anak anak tanya uh -huh. kerja sekolah ni ke tugas ni nak marah aje uh -huh. so, macam mana saya nak jauhkan uh -huh. daripada kemarahan ni sebab penat sangat daripada balik kerja dengan ya, kerja sayang. rumah lagi kan ah uh saja boleh -huh. bagi insyaallah uh, insyaallah uh, saya boleh bagi sedikit assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi Baik uh, kepada ada dua soalan tadi ni. Ya. okey. Yang pertama Puan Farida di pada Singapura tadi mak uh, seorang ibu yang tak nak langsung menjenguk anak di penjara. Usaha seluruh ahli keluarga memujuk ibu tu sangat terpuji, harus diteruskan tanpa putus asa, terus pujuk ibu, beri ruang, tanyakan macam mana mak hari ni nak pergi tengok ke? Uh, mak hari raya ni nak pergi tengok ke? Terus tanya sampai bila-bila tanpa putus asa. Kalau kita putus asa pelik juga sebab benda ni dibuat secara beramai-ramai kan? bukan kita seorang je ada ipar semua orang akan bercakap benda yang sama jadi benda tu rasanya, jadikan rutin dalam hidup untuk uh, ajak mak, pujuk dia supaya dapat uh, ziarah anak dekat penjara walaupun bagaimanapun, puan-puan pu uh, puan, uh, kalau mak tu memang tak nak juga pergi ke penjara Ustazah rasa ada keperluan untuk salah seorang anak bertanya secara uh, secara jujur sangat lebih dalam lagi untuk tanya sebenarnya, apa apa yang mak ni simpan dalam hati terhadap anak yang di penjara ini. Sebab beginilah kita bagi satu alternatif kepada mak tersebut. Ya, kalaupun mak tak nak pergi ziarah, tak nak tengok dah muka anak tu. Tapi tolong mak doakan anak tersebut. Ya, sebab selagi mana dia hidup, nyawa dia masih ada. Belum lagi sampai ke rongkong, Allah sentiasa berikan jalan taubat, keampunan dan kemaafan untuk dia. Dia boleh berubah dengan doa ibu. Ya, dia boleh jadi baik dan soleh dengan doa seorang ibu apakah ibu ni tak yakin dengan doa dia sendiri ataupun tak yakin dengan Allah jadi masuk ustazah tuan-tuan dan puan-puan sekalian khususnya puan Farida daripada kita ajak tengok tu kita tahu dah result dia memang mak tak nak. Sekarang ni cuba bagi satu alternatif lain. Mak harap sangat ya. Kalaupun mak tak pergi tengok. Tapi pastikanlah doakan sentiasa agar dia jadi anak yang soleh. Ya maafkan dia dari jauh dan Allah maha mendengar. Ya mudah-mudahan bila mak tu biasakan doa nak, doa nak, maafkan nak dari jauh. Lama-kelamaan itu sebenarnya ubat kepada hatinya sendiri. Ya. Boleh melemb melembutkan hatinya mm -hmm. sendiri. Ya sebab Uh, kita pun kena sebut juga ya cerita-cerita kepada mak ni lah mudah-mudahan mak ni nak dengar ya bacalah doa-doa dulu pelembut hati mm -hmm. uh, doa uh, cerita seperti mana salah satunya Sedina Abu Bakar Al Siddiq ni marah sangat dengan orang Islam sendiri sahabat yang tolong bawa cerita ya tolong mm -hmm. pindah-pindahkan cerita tentang hadis ifki fitnah kepada Saidatina Aisyah anak Sayyidina Abu Bakar mm -hmm. sehingga kan salah seorang yang terlibat tu adalah orang yang selama ini nak Bakar bagi sedekah dekat dia. Hmm. Dia bagi duit, bagi bantuan dekat dia jadi Abu Bakar kata, "Dah aku berhenti dah, takkan bagi lagi dah dekat dia ni bantuan." Yeah, yeah. Allah tegur Saidina Abu Bakar. Hmm. Ya, yeah, dengan dalam ayat yang lebih kurang maksud dia apakah kamu tidak mahu diampunkan oleh Allah hmm. maknanya dari satu pihak yang lain kita ni kadang-kadang pandang satu sudut saja satu sudut yang lain kita ni manusia yang banyak kelemahan banyak okay. dosa banyak kekurangan okay. kita ni sebenarnya yang sangat-sangat memerlukan keampunan daripada Allah yang payah sangat nak maafkan orang kenapa ya yang payah sangat ha, nak berbelah dengan orang ni kenapa hmm. sebab di satu pihak yang lain di satu aspek yang lain kita sangat berharap Allah memaafkan kita Allah sudi melupuskirakan dengan kita ...memudahkirakan dengan kita segala kesalahan yang pernah kita buat. Jadi insya-Allah doa ustazah pada puan Faridah dan ibu puan Faridah ibu mertua ni ya mudah-mudahan dilembutkan hati. Ya kalau ada ruang wallahu alam saya pun tak tahu aa, apa ni aa, peraturan di penjara kalau ada ruang anak itu yang dibawa ya untuk dipertemukan bagaimana mungkin boleh ya tapi wallahu alam saya pun tak tahu. Yang kedua puan Syidah bekerja sebagai kerani ya bila balik penat. Aa, puan Syidah ya percayalah sebenarnya kita semua penat. Ya, bukan Puan Syedah seorang je penat. Semua penat. Ya, dan memang duduk hidup di dunia ini darah bertilak. Ya, adalah tempat kita diuji dan bila diuji memang penat, sakit letih, mm. itu semua sifat-sifat orang yang diuji mm. jadi saya rasa ya, benda yang paling benda yang yang akan menjadikan kita segar, kita kuat, yang pertama ialah biar kita hidup ini jelas dengan kehidupan, mm. apa benda yang kita buat, sebab ni memang kalau hidup tidak jelas, semuanya akan tunggal langgang, tak payah ambil contoh yang jauh katalah hari Sabtu Ahad ni mm. ni rasa macam nak naik kereta lah, nak keluar rumah, boring dek rumah, mm -mm. tapi ni tak tahu nak ke mana masukkan mm -hmm. anak semua dalam kereta kita mau muat kereta nak tanya nak gimana mak entahlah dah mm -hmm. tengok jalan gimana mm -hmm. apakah benda tu boleh melepaskan kebosanan kita mm -hmm. tidak ialah mm -hmm. lama-lama kita akan kata hm, baliklah tak tentu arah nak pergi mana yeah. sebab nak bagi tahu manusia memang tak boleh hidup ya tak boleh um, uh, melakukan sesuatu tanpa satu kejelasan matlamat. Yeah. Ya, semua tu akan jadi kucak kaci, tunggal langgang dan sebagainya. Sebab tu Puan Syidah... Ustazah yakin sangat. Kalau Puan Syidah duduk sekejap, dia duduk sejenak, ambil masa untuk muhasabah diri. Mm -hmm. Aku buat semua ni untuk siapa? Mm -hmm. ya, aku pergi bekerja sebagai kerani untuk apa? Aku balik rumah dengan nak tengok pelajaran anak-anak ni untuk apa? Seseorang yang meletakkan matlamatnya sangat tinggi, ya sesuai seperti mana yang Nabi SAW tunjuk mm -hmm. ajar kepada kita, padanya semua yang dia lakukan ini satu amanah. Hmm. Ya yeah, semua ini adalah satu kepenatan yang berbaloi. Hmm. Ya yeah, sebab insya-Allah nanti saat kita meninggal dunia itulah kerehatan yang sebenar. Hmm. Ya yeah, daripada segala tanggungjawab. Ah uh, maknanya tuan-tuan dan puan-puan sekalian khususnya puan syidah uh, tolong lihat kembali berikan masa untuk kita melihat kejelasan matlamat dalam hidup. Hmm. Ya yeah, yang kedua pastikan kita ada sokongan dan bantuan. Hmm. Ya. Yeah? sebab itu kalau kita rasa kita buat seorang-seorang semua kerja, ya tak ada orang nak tolong dan sebagainya, uh, kita kena betulkan skill komunikasi. Mm -hmm. Ya kita kena betulkan banyak perkara supaya kita punya kerja ni sentiasa disokong, dibantu mm -hmm. oleh orang sekeliling juga. Ya yang ketiga, kepada Puan Syedah dan sesiapa juga yang berkaitan, ya. Tengoklah orang yang di bawah kita lebih banyak lagi. Mm -mm. Yang lebih susah lagi, lebih payah lagi. Ha, jangan selalu melihat dengan orang yang di atas. Ini yeah. adalah penawar kepada sebuah kehidupan. Ya kalau kita rasa kita penat, cuba tengok orang lain yang kerja pagi petang siang malam. Mm -mm. Ya lagi penat. Ya dan pada pandangan ustazah, ya ha, bekerja sebagai kerani ini masih ada ruang-ruang untuk untuk meluruskan kaki, ya merehatkan mm. diri lagi ya berbanding dengan kerja. Yeah. Yang lebih uh, buruh kasar dan sebagainya. Mm -mm. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, uh, apapun dalam hidup ini pengisian tu sangat perlu. Mm -mm. Ya, pengisian sangat perlu. Pengisian ilmu lah yang akan merubah kita menjadi yang lebih baik. Kemudian bila ilmu tu diamalkan kita akan jadi istiqamah, mm -mm. Ia akan jadi uh, bila ilmu diamalkan kita akan jadi kita akan merasai segala kenikmatan ilmu tersebut. Yeah. Bila ilmu yang diamal diajarkan pula kepada orang lain ia akan menjadi salah satu uh, sebab musabab untuk kita jadi istiqamah Kaumah insyaAllah. Saya. Ya jadi mudah-mudahan Apa yang kita kongsikan Ya dalam masa 45 minit lebih kurang Ini dapat memberikan sedikit sebanyak Panduan kepada kita semua Dan begitu juga Ustaz mohon maaf Kalau ada yang menyinggung perasaan Wa billahi taufiq wal hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih banyak Ustazah Sudi bersama kita pada hari ini Dan di antara soalan daripada rakan-rakan Facebook Juga yang ingin mengikuti Ceramah-ceramah uh, daripada Ustazah Ustazah sendiri mungkin dalam masa terdekat ni Ustazah? Baik, uh, ya. setakat yang saya ingat ni untuk hari Ahad ya ada program Wacana Siti Khadijah Cinta dan Pengorbanan 13 Januari 8.30 AM tak silap 8.30 pagi di Surau Jumaat ataupun Surau Darul Huda Seksyen 90 Wangsa Semaju. Mm -hmm. Ini dalam bentuk forum ya. Forumnya adalah Ustaz Kadir Al-Jufri Ustazah sendiri dan Ustazah Nurida Saleh. Mm -hmm. Dan pagi esok pukul 9.30 uh, di Surah Al-Mustaqimah, Lembah Keramat Dengan tajuk Vitamin Qalbu Dan malam ni insyaAllah di Padang Awam Seri Menanti, mm -hmm. bersama dengan yang di Pertuan Besar Negeri Sembilan InsyaAllah mm -hmm. dengan tajuknya Pemimpin Uh, pemimpin, pemimpin lah ya, saya pun tak ingat ada tajuk mm. dia tentang pemimpin yang berkualiti. Allah. Saya insya Allah anda yang ke lapangan boleh menghadirkan diri ke ceramah-ceramah ataupun majlis ilmu. Insya Allah untuk sama-sama kita mengisi, memberi pengisian kepada kehidupan kita kerana dengan pengisian itulah ya, insya Allah boleh memberi semangat kepada kita dan seterusnya boleh menghilangkan rasa penat dalam diri ya, bila saya, kita sehingga kita rasa bersemangat, bermotivasi. Saya Baik, terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum.